بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd. Yang pertamanya yang saya muliakan dan saya sekalihi sahabat lama saya Al-Fadhil Al-Mukarram Ustaz Li Nuran yang seangkatan satu kelas bersama saya di Darul Mustafa Tarim dari tahun 2008. Di sana alhamdulillah yang saya kasihi dan lagi kami hormati Pak Haji Syamsuddin yang sudi menerima kami sebagai tamu di sini pada hari ini. Yang saya muliakan kekanda-kekanda yang satu rombongan bersama saya dari Malaysia. Dan saya muliakan yang saya kasihi para jamaah yang hadir bersama pada pagi yang penuh barakah. Yang saya muliakan, moga-moga kita semua mendapat pandangan khusus daripada Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga majlis ini membawa barakah, dan semoga-moga Allah Subhanahu wa taala menerima segala niat dan hajat-hajat kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat darajat kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengampuni kita semua, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Yang pertamanya, saya mohon maaf sekiranya bahasa saya enggak pas dengan bahasa Indonesia, mungkin terkeluar bahasa-bahasa Malaysianya, tapi saya cuba sedikit untuk ngomong bahasa yang difahami di sini. Alhamdulillah, sebenarnya kami datang ke sini tidak ada tujuan yang lain untuk menghadiri majlis yang dihadiri oleh Guru Mulia Habib Omar yang datang daripada bumi Hadramaut. Dan kami datang dari Malaysia bertujuannya ingin mengambil barakah, mengambil nadrah dengan kedatangan para ulama daripada keturunan baginda Nabi Muhammad SAW, yang merupakan satu kewajipan bagi kita untuk kita mencintai mereka. Itulah tanda kesempurnaan iman kita, bila mana kita mengasihi dan mencintai zuriyah ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi mereka-mereka yang dari kalangan para ulama wassalihin. Alhamdulillah, kedatangan kami di sini tujuannya untuk silaturahmi sama-sama kita, dan sukanya saya ingin memperkenalkan sedikit kami sebenarnya adik-beradik, dua sahaja dari rombongan ini yang bukan. Itu pun Habib Said Aminuddin juga satu kelas sama kami di Hadramaut, bersama di Ustaz Li Nuran, berasal juga daripada Kelantan, dan juga sahabat kita Ustaz Abbas juga pernah belajar di Hadramaut. Yang lainnya abang-abang saya dan adik saya. Yang kami datang dari Kelantan di Malaysia, satu negeri di Kelantan, sempadan dengan Thailand. Kami semua di sana ada juga pesantren pondok.
yang diasaskan oleh almarhum arwah ayah saya lagi dari tahun 1980. Pada tahun 2000 arwah ayah saya telah dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala kembali ke rahmatillah Subhanahu wa taala. Kemudian sekarang ini dibangunkan, diteruskan oleh saya dan adik-beradik anak-anaknya. Yang pertama sekali Ustaz Nadri, dia selaku timbalan mudir pesantren Pondok Betai Hilir. Kemudiannya di pojok sana Al-Fadil Ustaz Kekanda Ustaz Nawawi, timbalan mudir 2. Kemudian di tengah juga abang saya juga Ustaz Nadiri, antara salah seorang ustaz di pondok, dan juga adik saya Ustaz Dzulkarnain, juga dia megang bahagian Qismul Quran, juga pernah belajar di Hadramaut di Tarim. Dan kami datang di sini sebenarnya untuk mengambil barakah faedah daripada majlis dan secara khususnya untuk kita bersilaturahmi dengan kita semua yang berjiran. Yang masyhurnya ahli Indonesia ini orang-orang yang pemurah, orang-orang yang lemah lembut, orang yang disenangi dengan akhlak-akhlaknya. Masyhur masyarakat Indonesia ini dengan sifat-sifat rahmahnya dan sebagainya. Maka terbukti kita lihat dengan mata kita bila mana kita datang sendiri ke bumi Indonesia ini, kita rasa tenang, kita rasa barakah kerana ramainya ulama-ulama, banyaknya pesantren-pesantren, banyaknya para habaib yang ada di bumi Indonesia ini. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Tidak putus-putus rahmat dan barakahnya. Maka perlulah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengungkapkan terima kasih kepada Allah, dan buktikan kesyukuran itu dengan perbuatan-perbuatan kita. Dan hadirnya kita ke majlis pagi ini, kita terjemahkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas rahmat dan limpahan rahmatnya kepada kita. Alhamdulillah. Para hadirin, para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, besarnya fadilat dan kelebihan bila mana kita ini kasih mengasihi, sayang menyayangi, ziarah menziarahi. Katanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisul qudsi, qala Allah ta'ala, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya walil mutazawirina fiyya walil mutajalisina fiyya walil mutabadilina fiyya, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadisul qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, pasti mendapat kasih sayangku bagi mereka-mereka yang saling sayang menyayangi, bagi mereka yang ziarah menziarahi kerana aku, bagi mereka yang duduk dalam majlis semata-mata kerana aku, bagi mereka yang infak, yang menderma, yang mengeluarkan uang semata-mata kerana aku, maka pasti mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak lain tidak bukan kedatangan kita ini mengeratkan lagi silaturahmi di antara kita. Maka untuk kita saling kasih mengasihi, kerana kita semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang membedakan kita. Maka kita semua layak untuk menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi sekarang ini
duduknya kita dalam majlis ini tidak ada apa pun tujuan kecuali semata-mata untuk mencapai keridaan Allah Subhanahu wa taala. Walil mutajalisina fiyya, bagi mereka-mereka yang duduk semata-mata kerana-Ku, katanya Allah Subhanahu wa taala. Walil mutazawirina fiyya, bagi mereka yang saling ziarah menziarahi, tidak ada tujuan dunia, tidak ada tujuan apapun yang lain kecuali semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam kehidupan kita ini perlulah kita berusaha untuk memberi sebanyak mungkin manfaat kepada orang lain. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-khalqu kulluhum 'iyalullah wa ahabbuhum ila Allah anfa'uhum li'iyalih." Makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala ini semuanya di bawah tanggungan peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu makhluk pun yang terlepas daripada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mereka-mereka yang paling banyak beri manfaat kepada orang-orang yang di bawah tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini kita lihat secara jelas ada di kalangan kita, terutamanya Bapak Haji Syamsuddin yang banyak mengorbankan apa sahaja yang ada baginya untuk kebahagiaan kita semua di sini. Maka kita mendoakan kepada Pak Haji Syamsuddin, semoga diberi kesihatan sihat wal afiah. Semoga Allah Subhanahu wa taala luaskan rezekinya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkatkan darajahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala dengan barakah semua yang hadir, Allah Subhanahu wa taala menyucikan hati kita supaya kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kedatangan kita ke masjid ini membuktikan penyaksian adalah kita semua orang-orang yang beriman. Penyaksian ini daripada siapa? Daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, bila sekiranya kamu melihat mana-mana orang yang melazimi masjid, fashhadu lahu bil iman, maka saksikanlah mereka-mereka itulah orang-orang yang beriman. Penyaksian daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi mereka yang melazimi masjid, terutamanya waktu subuh, waktu yang sangat susah untuk bagi mereka-mereka yang tidak dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana dua solat yang diberati oleh orang yang ada penyakit nifak dalam hati untuk melakukannya adalah solat subuh dan solat isya. Maka solat subuh ini satu ibadah yang paling mulia dalam satu hari. Maka sebab itulah katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagi mereka yang melazimi masjid setiap waktunya di masjid, katanya Nabi Muhammad, fashhadu lahu bil iman, maka saksikanlah mereka-mereka itu orang beriman. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita semua masuk di kalangan orang-orang yang beriman yang sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basyirul masya'ina fi dhulami ila al-masajid bin nuri tam yaumil qiyamah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagi kabar gembira kepada mereka-mereka yang berjalan di waktu gelap, di waktu sunyi, di waktu malam. Ke mana? Menuju ke masjid. Basyirul masya'ina fi dhulami ila al-masajid, bagi kabar gembira kepada mereka yang berjalan di waktu malam. Ke mana? Ke masjid.
Dengan apa kabar gembiranya? Bin nuri tam yaumal qiyamah, maka ini akan mendapat cahaya yang sempurna di hari kiamat. Muka-muka mereka ini bercahaya, tubuh-tubuh mereka ini bercahaya bagi mereka yang melazimi salat subuh dan isyak di masjid terutamanya. Para hadirin yang maaf dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, keberadaan kita di dunia ini hanya sementara dan semuanya pingin ke surga Allah Subhanahu wa taala. Ada yang enggak mau ke surga? Kita duduk dalam majlis, kita hadir ke majlis ilmu, majlis zikir, majlis maulidan, majlis apa-apa sahaja, kita pingin surga Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala meletakkan nama kita salah seorang yang layak untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk masuk ke surga ini ada sifat-sifatnya, ada amalan-amalannya. Antara hadis yang terawal yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila mana tibanya Nabi di Madinah, maka kita baru sahaja lepas hari ini, hari yang kedua bulan Safar. Sudah berlalunya bulan Muharram, tahun baru. Bila mana kita sebut bulan Muharram, kita mengingati peristiwa ma'al hijrah, peristiwa hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi Islam, demi agama, demi amanah Allah, demi syariat Allah, Nabi sanggup menggadaikan, meninggalkan kampung halamannya yang dia sayang, Mekkatul Mukarramah, demi menyahut perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berhijrah ke Madinah. Sesampainya Nabi ke Madinah, antara hadis yang pertama yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wasallu bil laili wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah sifat-sifat yang bagi sekiranya ada pada mereka, maka mereka ini layak masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, katanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, wahai manusia sekalian, afshus salam, sebarkan salam. Salam ini bukan hanya dengan ungkapan assalamualaikum, tidak memadai sekadar itu. Afshus salam, perlulah kita melebarkan salam dengan akhlak kita, dengan kata-kata kita, dengan perbuatan kita, biar orang rasa selamat dengan diri kita, bukan orang rasa terancam dengan diri kita. Kalau kita tidak boleh memberi manfaat kepada orang lain, jangan kita pula menyusahkan orang lain. Maka makna salam itu luas, bukan sekadar assalamualaikum. Itu pun sebenarnya sudah kuat dan besar kesannya di kalangan masyarakat bila mana kita sering memberi salam. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak masuk syurga seseorang itu kecuali mereka itu saling sayang menyayangi. Adakah engkau ingin tahu apakah amalan yang bila kalian lakukan itu kalian akan kasih mengasihi? Iaitulah afsus salama bainakum, sebarkan salam di antara kalian. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Bila mana kita jumpa saja saudara kita, kenal ataupun enggak kenal, kita bagi salam, maka akan lahirnya rasa kasih sayang. Dengan sebab kasih sayang sesama muslim inilah melayakkan kita masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Afshus salam. Yang keduanya,
wa at'imut ta'am, sediakan makanan kepada orang lain. Tidak asing lagi terbukti ada pada Bapak Haji Syamsuddin yang banyak menyumbang, yang banyak memberi kepada kita jamuan demi jamuan. Masya Allah, saya semalam bila tiba sahaja di sini, dihidangnya dengan air kelaparnya, dengan nasinya, Masya Allah. Maka ikramud duyuf, tanda keimanan kepada Allah dan hari kiamat. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Katanya Rasulullah, sesiapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari kiamat, maka perlulah memuliakan tamu-tamunya. Maka kami sangat rasa bangga, gembira dan malu dengan apa yang dihidangkan kepada kami, yang disediakan kepada kami, dan tidak ada apa-apa yang kami mampu balas kecuali kami doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Bapak Haji Syamsuddin dan semua para jamaah ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang ketiganya, wasilul arham, sifat-sifat orang yang layak masuk syurga, yang sentiasa menjalinkan silaturahmi sesama saudara-saudaranya. Yang keempatnya adalah wasallu bil laili, mereka ini bangun di waktu malam sebelum waktu subuh, solat mereka itu di waktu malam. Wasallu bil laili wan nasi niyam, dalam keadaan manusia itu tidur. Tadkhulul jannata bisalam, maka mereka itu akan masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala dengan selamatnya. Dan kita berharap, mohon kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita dan memberkahi kita dan keluarga kita, anak-anak kita, saudara-saudara kita, kampung kita, negeri kita, negara kita sempena Agustus ini, bulan merdeka bagi Indonesia. Merdeka yang sebenarnya adalah kita memerdekakan diri kita daripada dibelenggu oleh hawa nafsu kita. Itulah merdeka. Hakikat kemerdekaan itu bila mana kita tidak dibelenggu oleh kemaksiatan, tidak dibelenggu oleh nafsu kita. Maka sama sahaja di Malaysia. Malaysia juga bulan Agustus juga bulan kemerdekaannya, dan kita doakan semoga Malaysia, Indonesia, erat silaturahminya semuanya maju, semuanya mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala dengan barakah majlis-majlis seperti inilah. Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa taala cahayakan hati kita. Allah Subhanahu wa taala tambahkan iman kita, dan yang paling penting kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah kurniakan kepada kita semua husnul khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma ij'al akhir kalamina min ad-dunya bi kalimah bi qawli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengakhiri kalam kita di dunia ini dengan kalimah yang agung, kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mana seseorang itu mengakhiri kalimahnya, kata-katanya yang terakhir di dunia ini dengan kalimah syahadah, maka mereka inilah akan dimasukkan ke surga Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Saya mohon maaf kalau terpanjang atau yang bahasanya kurang senang, saya mohon maaf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in. Dan saya mengambil peluang untuk jemput ayah-ayah, bapak-bapak, ayo ke Malaysia pula insya-Allah ziarah ke tempat kita. Terutamanya Bapak Haji Syamsuddin insya-Allah. Wassallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.